15 hari bulan 8 pagi pada hari ini, di antara jam 7 pagi sehingga jam 1 tengah hari tadi, pihak ibu pejabat polis daerah Dang Wangi telah melancarkan ops sarang bersepadu yang bertumpu di dua kawasan, iaitu di kawasan Chow Kip dan juga di kawasan San Peng. Ops sarang bersepadu ini telah dilancarkan oleh bahagian siasatan jiran narkotik daerah Dang Wangi dengan dibantu oleh pihak AADK, dan keseluruhan kekuatan yang terlibat adalah seramai 10 orang pegawai dan 60 anggota PDRM, dan pegawai daripada AADK ialah seorang dengan 9 orang anggota daripada AADK juga. Dan selain itu, ia juga bertujuan untuk mengenal pasti serta mengambil tindakan terhadap ahli-ahli sindiket pengedaran dadah yang wujud sekian lama di kawasan ini. Berapa bulan kena buat? Ya, hari Ahad. Hari Ahad ni, cadangan nak buat perhati pada hari Ahad ni. Okey, tetapi tak kesampaian, polis dah tangkap. Okey, kau cakap tadi, untuk nak buat perhati, nak invite kau punya kawan-kawan, berapa orang? Anggaran dalam 20 orang. Anggaran dalam 20 orang. Berapa lelaki, berapa wanita? Nanti, saya akan invite, nanti kau ada orang, tak tahu ada orang bawa perempuan. Ada bawa perempuan-perempuan? Ada juga yang lelaki. Perempuan-perempuan muda lah. Perempuan-perempuan muda lah. Buat apa bawa perempuan-perempuan yang dah berumur? Betul? Betul tak? Betul. Okay. Satu kepala untuk kau invite kawan-kawan yang lelaki berapa bacaan? Berapa? RM10.15 yang doang. RM10? RM10.15. RM10.15 yang lelaki? Yang wanita? Yes. Free? Saya ada orang free lah. Berapa? Free lah. Free? Ha, tengok, tahu tak? Pasal apa yang lelaki kena bayar, yang wanita free? Pasal apa? Pasal apa? Jawab ikhlas. Pasal apa? Perempuan kan dia utama kan. Perempuan? Perempuan dia utama kan. Perempuan diutamakan. Lady first. Oh. Lady first. Mananya, okey, yang barang-barang ni, ada tak yang perempuan pun kau bagi percuma? Ada, bayar. Itu tak kau bayar. Kata lady first. Masuk je free. Masuk free. Ha. Tetapi barang tetap kena bayaran. Bukan lady first kau bagi percuma. Tak boleh. Kenapa tak boleh? Business semua. Ha, business. Kalau business macam ni, sekarang ni kalau saya katakan yang kau ni tokan, setuju? Tak. Setuju atau tidak? Kalau saya kata kau ni tokan, setuju tak? Tak sayang. Pasal yang barang bekalan ada daripada kau. Kau ni berapa bengkel? Tak ambil sikit. Betul? Ambil dalam 20 ringgit. Satu tiup pula? Ambil tiup lah. Atau ni satu tiup? Haa. Bantau apa lah? Bantau apa lah. Itu dekat sini bila malam je? Kalau tadi kena berapa, berapa banyak? Ni tak tahu berapa banyak. Sikit. Sikit je.